Baik, currently participant ada 45, tolak 2 daripada saya dalam 44 macam tu lah. Supposedly ada 58 student, betul ke kelas rep? 29 daripada kelas A, 29 daripada kelas B, betul ke? Ada kelas rep geram ni? Sebelum masuk. Because before this saya dapat info ada 62 orang, so the latest info ada 58 lah. Okay, hopefully boleh join kelas saya. And ada seorang yang tak dapat nak join, okay, dia dah bagi tahu saya. Okay, hal lain tu harapnya tak ada masalah. Ada tak yang join kelas saya ni on the way balik ke campus? Ada ke? Tak ada Okay. Satna. Okay, sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, kita buka dulu dengan surah Al-Fatihah. Bismillah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, ini dah masuk ke minggu yang ketiga. Okay, so kita baru nak masuk ke topik yang kedua. Tapi jangan risaulah. 12 topik yang kita akan bincangkan insyaAllah will be completing dalam masa 14 minggu yang diberikan. Okay. Alright, so minggu lepas kita dah pun masuk kepada kita punya the first assignment which is case study. Ada apa-apa, do you have any question untuk kita bincangkan pada hari ini berkenaan dengan case study? Ada apa-apa nak tanya tak tentang case study? Supposedly you dah pun select any of entrepreneur yang ada kat luar sana lah. So ada apa-apa masalah yang nak ditanya pada hari ini berkenaan dengan case study? Tak ada? So far tak ada ni. Okay, so far tak ada. Let's say kalau ada, it's better for you to raise your question dalam kita punya live ni lah. Senang untuk saya jawab, senang untuk orang lain pun dapat info. Okay, right. Kalau tak ada masalah dari segi case study, so kita masuk kepada topik yang kedua teruslah ya, iaitu business tools. Okay, dalam kita nak create our new business, we need to know what kind of tools that we supposed to do, ataupun what kind of analysis that available outside there that related with our new business. Okay, it's a simple analysis sebenarnya. So dalam business tools kita ada dua analysis, iaitu SWOT analysis dan juga BMC. BMC ini is quite important for you sebab nanti you akan masukkan dalam kita punya last assignment which is business plan. Nanti kita akan go details lah about the BMC. Okay, so dalam business tools kita ada the first one, as I mentioned before, SWOT analysis. And I'm sure ada di kalangan kita ni pernah dengar tentang SWOT analysis. Pernah dengar tak? Have you ever heard about the SWOT analysis before? Pernah. Ada yang pernah, ada yang tak pernah. Okay. Sebab SWOT analysis ni it's not only tools that we use in our business. Sebab SWOT analysis ada orang guna selain daripada business. They want to examine themselves, they want to buat penilaian tentang sesuatu. Bukan saja tentang bisnes, bukan saja tentang diri sendiri, tapi tentang sesuatu macam you nak pilih kos ataupun you nak pilih tempat pekerjaan, you nak pilih pasangan hidup contohlah kan. Semua boleh guna SWOT analysis ni sebenarnya. So SWOT analysis ni dia symbol. So the symbol of S adalah strengths, W is for the weaknesses. So kita ada O, opportunities, and T is for threats. Okay, so if you can see here, strength and weaknesses ini yang bahagian atas ini kita kenali sebagai internal factor, faktor dalaman sesebuah bisnes lah. Okay, while for the opportunities and threats ini we know it as a external factor, benda yang factor that happen outside of our organisation that we cannot
control, dia uncontrollable. Kalau yang bahagian internal ini kita boleh control, bahagian external bawah ini dia tak boleh nak control. Okay. Okay, next. Okay, ni yang saya mention tadi itulah apakah itu SWOT analysis. Okay, supposedly SWOT analysis ni adalah untuk develop strength that minimize strength and capitalize upon opportunity. Okay, so ni yang saya mention ni internal environment yang S, yang strength dan juga weaknesses tadi tu dia adalah internal environment yang mana kita sendiri boleh control kita punya strength. Kita sebagai sebuah organisasi kita tahu apa kita punya advantage, apa kita punya disadvantage, weaknesses. Okay. For example, dia kata kat sini, software airlines employees reflect the software spirit and are considered as a key strength of the firm. Okay. So mereka ni mengambil dia telah menanamkan satu sifat yang baguslah terhadap dia punya employee, yang mana as an employee they are very proud to be one of the staff there. Okay, so employee juga adalah salah satu aset yang sangat penting dalam sebuah company. Okay, without them we cannot achieve what we have today, ataupun kita tak boleh nak achieve apa yang kita nak pada masa akan datang. Sebab itu dalam administration plan kita akan kita kena tahu apa kebajikan yang kita perlu letakkan kepada seseorang employee kita. Okay, kita ada SOSO, kita ada DSP, dari segi compensation, dari segi cuti berapa lama, so kita kena ambil tahu dia punya kebajikan. Sebab employee pun adalah salah satu aset yang sangat penting ataupun akan menjadi kita punya kekuatan dalaman. And okay, ini adalah external environment tadi yang saya mention tadi tu, opportunities dan juga threats. So dalam kita punya external environment ni, it may be positive effect ataupun negative effect. Because of what? Because of the external environment, we cannot control what will happen. Okay, so if we treat it as macam kita rasa macam lah benda ni susah ni, as a challenge, as a benda yang boleh melimitkan kita punya pembangunan sesebuah syarikat, so kita akan menganggap dia sebagai negatif lah. Okay, ada orang boleh nampak even though that kind of situation is a negative situation, tapi dia boleh come out ataupun dia boleh overcome that situation and become a positive to their company. Okay. And external punya environment ini, you can see from the list below, kita ada legal, political, ethical trends yang sentiasa berubah-ubah. Kat Malaysia pun dah berapa kali dah berubah kita punya Prime Minister kan, kita punya pembubaran parlimen dan sebagainya sentiasa berlaku. So bila berlaku je benda tersebut, dia pun akan efek kepada sesebuah company, sesebuah business. Apatah lagi dari segi economic trend yang sekarang turun naik harga barang, ayam pun sekarang dah mahal, and we have a competitive trend, persaingan domestic competitive and international ataupun global competitive, persaingan yang berlaku di dalaman negara dan juga di luar negara. Technological trends, if we cannot cope with the speedy development of the technology, we especially as a business that involved in technology, using a technology, we will be obsolete lah. Tak mampu untuk bertahan sebab teknologi ni dia sangat laju. Okay, iPhone pun sama itu. Sekarang dah iPhone 13 Pro. Dah orang tak boleh nak catch up dah. Okay, kita ada social cultural trend, kita ada demographic, perubahan yang kita nampak dari segi penduduk population yang ada di sebuah negeri. Mungkin ramai yang sudah berhijrah ke tempat lain dan sebagainya. So itu adalah external environment yang berlaku di luar. So dari segi consideration yang saya mention tadi tu, dia boleh jadi kita punya opportunity, dia boleh jadi kita punya threat. Okay. Threat itu adalah ancaman, opportunity itu adalah peluang yang kita boleh grab. Alright, so kita tengok pada contoh-contoh MACD punya SWOT analysis. Kekuatan dia apa? Dia ada successful advertisement and brand name.
kalau kita sebutlah McD dekat budak-budak umur 5 tahun, 6 tahun pun dia orang dah tahu dah makanan yang apa yang ada dekat McD. Sebab apa? Sebab dia punya brand itu dan dia ada successful advertisement. Kalau you tengok dekat dalam TV apa ni, dia buat iklan kan, buat iklan kita mesti akan rasa terliur. Okay, so iklan dia tu memang sangat atraktif. Kalau kita pergi kepada kedai, kepada dia punya store pun, they have a very clean environment and play space for kids. So there is no worries lah for the parents to bring out their kids to the restaurant. They have their own space untuk bermain kan, sebagainya. Okay, kebersihan memang tak dinafikan. Apa ni, but apa yang saya nampak when I go to the restaurant, I feel that apa ni, ada orang yalah rakyat Malaysia ni yang tak apa ni, mengambil apa sikap kebersihan tersebut. Why not kalau kita dah makan kat McD ke KFC ke kan, kita clean up lah kita punya meja. Tak adalah suruh ambil kain ke apa, suruh lap ke apa, tak kan. Apa ni, you apa ni, wrap balik, letak dalam sampah kan. It's a good attitude sebenarnya kan. Okay, why not kita praktiskan benda tu. Okay, so apa lagi dia punya kekuatan? Dia ada professional training for the employees. Kalau you tengok, pergilah ke mana-mana franchise of McD ni, dia punya pekerja mesti pakaian yang sama, etika bekerja yang sama, sebab dia ada professional training. Okay, dan juga dia ada competitive price. Dia nak banding dengan others punya makanan segera ni, so dia tidak terlalu mahal dan juga dia tidak terlalu murah. So everybody are affordable to buy McD, right? Okay, so itu adalah dia punya kekuatan. So kita akan tengok pada weaknesses dia kata weak product development. Apa ni, McD ni dia macam ada season dia yang akan keluarkan apa ni, yang Chinese New Year punya panggil apa, Chinese New Year punya tu season tu, GCB ke apa nama dia? Apa ya? Betul ke GCB? Prosperity. GCB tu tiap hari ada kan. Prosperity. Okay. So dia punya production development tu dia macam dia kategori as a week sebab dia macam ada seasonal. Ada tempoh-tempoh je dikeluarkan. Okay. Management of the franchisee and joint venture pun dia kata masih lagi lemah. Sebab apa? When we involve business in a franchise, kita punya hak atas kita panggil franchisee, yang bawah ni kita panggil sebagai franchisor. So they admit that they cannot manage their franchisee ni because they have a lots of franchise dekat Malaysia ni kan. Kalau negara lagi lah. Okay, so they have a very weak management towards that franchisee lah. Apa lagi dia punya opportunity internalization, serve only 1% of population. Dalam apa ni, setiap negara tu dia punya fokus adalah 1% of the population only. So itu adalah cara dia grab the opportunity. Dia tak ada lah ambil besar sangat pun dia punya population, tetapi dia fokus kepada group tertentu. Growing dining out markets. So ini adalah dia punya opportunity. Ini adalah dia punya threat. Threat ni biasanya kalau kita tengok orang akan sebut pasal competition, kompetitif. Okay. And dari sudut McD dia kata more health conscious customer. Sekarang orang dah lebih melihat kepada healthy lifestyle, diet food. So tak bagus untuk makan McD ni sebenarnya kan. So bila ada peningkatan awareness of a healthy lifestyle ini, so McD ni inilah ancaman dia sebab dia bukan healthy punya makanan. Okay. Ni ada check daripada local competitors. Dia ada global economic recession. Ini sentiasa berlaku. Okay. Dan sebagainya lah. Okay. SWOT analysis contoh daripada McD. Okay, ini adalah SWOT analysis daripada Samsung. Okay, kekuatan dia kekuatan dia apa dia kata kat sini, limited cost in production, invest lots of money in research and development. Itulah kekuatan dia. So because they realise that there is a lots of company telefon yang ada kat luar sana kan, dia kena keep on sustain. So dia ada a very good R&D.
Okay, dia ada great design. Kalau kita tengok kan, Samsung macam-macam hak lipatnya, yang ada handphone yang macam apa, yang sampai ke side tepi dia punya screen. So Samsung in terms of the design, they have a very good design lah. Okay, so produk environment friendly, boleh masuk air dan sebagainya. So itu kekuatan daripada Samsung. So dia pun ada kelemahan dia juga. Okay, focus on many product at a time. Dia tak macam phone lain. Samsung dia ada keluarkan pelbagai produk juga selain daripada phone. So dia tak fokus. Okay, dia tak fokus pada satu, dia ada fokus banyak. Sebenarnya dia ada fokus banyak ni, dia require lots of tenaga kerja, lots of cost dan sebagainya. Okay, so pelbagai lagi lah kalau you tahu kat sini dia punya weaknesses, ni adalah dia punya opportunity. Contoh pada company-company besar, expand to other countries. It's a very good idea because of they want to expand their business in other countries. Okay. Ni adalah dia punya threat. Kalau dia punya ancaman, dia senaraikan dia punya competitors. Jadi Apple, Nokia pun even though kita tak berapa nak dengar saya nama Nokia, tapi dia still lagi rasa Nokia ini mampu. They have the potential to sustain as a competitor. Okay, ada LG Electronic, Microsoft, Intel dan sebagainya. Okay, so ini adalah contoh untuk Starbucks. Kekuatan Starbucks ni dia ada good track record. Ramai orang yang suka Starbucks, tapi saya kurang suka Starbucks. I'm not a coffee lover. And when I'm step dalam Starbucks punya kedai pun saya boleh pening sebab dia terlalu bau kopi tu kan. Okay. Tapi tak dinafikan lah, there is a value dia saja dah 4 bilion. Business ini punya value. Largest coffee house chain in the world. Kalau dekat Seri Skandar tak adalah, you kena ke depan sikit Meru baru jumpa. Okay, tapi setiap negara mesti akan ada Starbucks ni lah, kecil ataupun besar. Okay, weaknesses dia ada bad publicity, dia pernah ada isu dengan dia punya lambang dan sebagainya, expensive coffee compared to the coffee biasa, kopi tiam ke, dia mahal lah. Tapi dia ada reason why they put pricey price. Okay, letak mahal-mahal pun ada orang beli juga. Sekejap, ada orang baru masuk. Okay, so ancaman dia rising coffee bean price, trademark infringement, imitation goods. Kalau kat sekarang ni dah ramai dah, we can see a lot of new venture ataupun new business that involve in coffee. Tepi jalan pun orang buka kan, kopi gantung lah, kopi kau-kau lah, dia nak menandingi. Bukan saja you boleh buka bisnes besar macam Starbucks, tapi tepi jalan pun orang dah mula jual kopi kan. Okay, so opportunity dia ada market expansion, extended supply range sebab dia adalah company yang besar, so opportunity dia lagi besar. Okay, salah. Okay, ini adalah contoh untuk Google pula. Okay, dia ada strong market position, dia ada robust financial situation di mana financial statement dia dah sangat bagus. Okay, dia ada strong brand image. Siapa je tak kenal Google, tak boleh nak buat search dan sebagainya. Memang ada browser yang lain, tapi orang mesti setia gunakan Google. Tapi orang yang gunakan gunakan Apple, tak pakai lah Google kot, pakai Safari rasanya lah, sebab saya pun tak pakai pun Apple. Okay, dia ada strong infrastructure base. Okay, weaknesses dia pun dia ada juga. Dia tu depend on advertisement revenue. Okay, dia terlalu bergantung kepada advertisement. Kalau tak ada advertisement dia, maka orang tak akan mengenali Google mungkin. Okay, so dia ada juga opportunity, dia ada juga threats. Nanti you boleh tengok balik lah kita punya slide ni. Okay, next Uber. Perkhidmatan kereta sewa lah kan. So kekuatan dia pun well recognized brand, dia bukan sahaja kat Malaysia, kat negara luar pun orang gunakan Uber. Okay, sebelum adanya Grab.
Uber dulu datang sebenarnya. Dia the operational cost is quite low because of what? Because all the drivers are not required to beli kereta ataupun menggunakan kereta company, tapi hanya menggunakan personal kereta yang telah pun di-examine dia punya standardization tu, dia punya standard kereta tersebut. Kalau menepati requirement from the Uber, dia boleh jadikan kereta dia sebagai kereta sewa. Okay. So harga ni memang nak compare dengan taxi biasa, harga dia adalah quite reasonable. Okay. So ini adalah dia punya weaknesses. Salah satunya adalah the idea can be easily imitated. Senang untuk ciplak. Contohlah sekarang pun dah ada Grab dan sebagainya. Ada je orang yang dulu-dulu kalau masa zaman saya sekolah dulu, orang panggil prebet sapu. Bayar RM1 je. Dia akan tunggu depan sekolah berasrama ni, bayar RM1 seorang, dia hantar ke destinasi yang kita nak pergi tu lah. Okay. Apa lagi dia punya weaknesses? Loyalty between Uber and its drivers is quite low. Orang kesetiaan dia itulah between Uber and drivers tu adalah sangat rendah. Mungkinlah dia tak menjaga kebajikan all the drivers. So the drivers think that this company is not good enough. So dia pergi pada Grab dan sebagainya. Okay. So ni dia punya opportunity, dia punya threat. Okay. Alright, so ini adalah salah satu tools yang kita pakai ataupun analysis that we use to examine our company strength, internal strength dan juga to examine company punya external environment. Okay, so we have another one yang saya mention tadi, kita ada BMC ataupun nama pendek dia adalah Business Model Canvas, right? Okay. Business model canvas ini macam saya mention tadi, you need to put one section in our business plan. Right after financial plan, kita masukkan BMC. So kalau you tengok kat sini, BMC adalah satu a piece of paper lah, saya panggil a piece of paper sebab dalam satu paper ini dia letakkan 9 elemen. Ada key partners, ada key activities, value propositions, customer relationships, customer segments, ada cost structure dan juga revenue stream yang bawah sekali. So there is about 9 elements consist in our BMC. Okay. So BMC ini dia ada orang kata kenapa kena buat business plan? Kita kan dah ada BMC. So BMC ni pun juga dia it will representative your business. Tetapi kenapa mesti kena buat business plan? Because business plan is a written document which is it's a very comprehensive written document. Everything that we need to put ataupun everything that we require in our business, we put it as a business plan. Sebab tu kita nampak business plan ni is quite thick, dia punya documented tu. So nak berbeza dengan business model canvas ini, dia satu paper ni je, cuma dia letakkan point-point bawah dia ni nanti. Kalau you nak buat elevator speech, kalau ada orang tanya, okay business you tentang apa? So you nak takkan you nak explain dia 2-3 jam buka you punya business plan. So you can remember your BMC ni so that you can explain. For example, kalau ada investor, tiba-tiba lah you pergi mana-mana you jumpa, you pergi function charity ke apa ke, jumpa you rasa macam dia boleh invest dalam your business, so you nak cerita pasal business you, so takkan nak mengambil masa yang lama, paling lama pun 5 minit. So when you remember your BMC model ini, you can deliver message kepada investor dalam masa yang singkat dengan information yang tepat. Okay. So tadi saya dah mention there is about 9 element dalam kita punya BMC. And if you are folded kita punya paper BMC ni, lipat 2 macam tu, kita boleh bahagikan kepada 2 bahagian. Kita kerat kat tengah ni, kita ada bahagian yang belah kanan ni. So kita ada bahagian belah kiri ni. Okay, bahagian yang belah kanan ini adalah bahagian-bahagian sebenarnya ada lagi bawah ni. Tu ada channel, ada key resources.
sebenarnya bahagian yang belah kanan ini value proposition, customer relationship, customer segment, channels and revenue stream adalah bahagian yang that will bring money to our company. Kalau kita gunakan kaedah yang belah kanan ini, kita akan membawa masuk duit kepada kita punya company. Compared to the left side ini adalah side yang kita akan keluarkan duit untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti di belah kiri ni. Okay. Alright. Okay. So, kalau saya tanya, okay, dalam banyak-banyak elemen, 9 elemen ini, elemen mana yang perlu kita ceritakan dahulu? Nak cerita pasal cost structure dulu ke? Nak cerita pasal customer segment dulu ke? Any ideas? Siapa boleh bagi cadangan? Nak start yang mana dulu? Teka. Siapa nak teka? Elemen mana yang perlu kita cerita dulu? Nak explain yang mana dulu? Key activities. Key activities, Nabila kata lagi. Diana? Mungkin key partner. Diana kata key partners lagi. Key activity. Lagi? Cepat. Suggest dia yang mana satu. Cost structure. Cost structure. Okay, lagi satu. Lagi satu. Siapa nak cuba? Kurang je lagi. Key activities. Activities, Anis kata. Okay, right. Mana yang masuk? Okay. This sebenarnya it depends on the situation. Okay. Kalau your business is existing business that produce a product and pada masa yang sama you nak tambah baik produk, okay, so you boleh bermula dengan customer segment sini. Okay. Tetapi kalau kita adalah bisnes yang baru, a new venture, baru nak involve dalam bisnes, baru nak jual produk, it's advisable, dinasihatkan untuk start daripada value proposition. Sebab itulah value proposition ini terletaknya di tengah-tengah. So dia termasuk di dalam right hand side yang bermaksud saya kata tadi, yang membawa masuk duit dan juga dia involve dalam aktiviti yang pengeluaran duit juga. Okay, so kita akan bermula daripada value proposition. Okay, so kita pergi masuk pada value proposition dulu. Okay, apakah itu value proposition? Value proposition ini adalah produk ataupun service that you want to give to your customer. Okay, apa yang kita nak penuhi kehendak customer, apa masalah yang kita nak selesaikan kepada kita punya customer, itu adalah value proposition, value nilai yang kita nak berikan kepada kita punya customer. Advantage lah, bagi tahu advantage. Okay, so basically value proposition ini dia kata what make your product or service unique compare with competitors. Uniqueness of your product. So value proposition ini akan menceritakan tentang your own product ataupun service yang you have been offered. So you kena bagi tahulah apa uniquenessnya. Okay, kena act as problem solving. Make sure that your product ataupun service that you want to offer to your customer itu something that can menyelesaikan masalah customer. Let's say customer kata terlalu lama duduk depan laptop, sakit belakang, tulang belakang. So you dengar masalah tersebut, you keluarkan kerusi yang ekonomi
Tapi affordable. Sekarang ni kursi ni banyak, kursi yang ergonomik ni banyak tapi harganya boleh tahan lah. So you pun come out dengan harga yang affordable tapi memenuhi ciri-ciri yang customer nak. So you telah pun menyelesaikan masalah customer. Okay, reason why customer should buy your product. Dalam value proposition ni juga menyatakan produk you itu apa alasannya untuk customer beli produk you. Mungkin sebab produk you ni ada they have a high quality, harga berpatutan. So itu adalah value lah yang you nak sampaikan kepada customer you. Okay, and another one, value is not value is not categorized as a characteristic. Okay, when you write down your value proposition, you tak boleh letakkan karakteristik supposedly lah. I'm not saying that kalau you letakkan karakteristik is a wrong value. Tetapi sebenarnya bila kita dah belajar dah value proposition itu, you supposedly put value product you, value service you, bukannya karakteristik of your service. Kalau you tengok saya letak VS ini bermaksud comparison lah. Ramai student yang bila kita suruh dia buat value proposition, dia akan letakkan characteristic of the product. Dia kata okay, dia jual tudung, tudung dia murah, tudung dia have a good design, tudung dia ironless, flowy, breathable, light. Dia cerita pasal characteristic of tudung itu. Okay, tapi saya kata bila kita dah belajar value proposition, you kena masukkan nilai. Nilai apa? Nilai beauty. Bila orang pakai tudung you, dia rasa macam cantik, dia rasa macam berketerampilan, dia punya keyakinan meningkat, self competence. Itulah nilai. Okay, so lepas ni bila you buat value proposition, tolong masukkan nilai, bukannya karakteristik. Okay, contoh apa lagi? Bila orang makan, contoh kalau you buat nasi ayam. So nanti kalau kita buat nasi ayam, orang tanya apa value proposition dia, you akan cakap nasi ayam saya murah, nasi ayam saya sedap. So itu adalah karakteristik. Okay, tetapi bila kita nak buat value proposition, kita akan cakap nasi ayam saya ini menyihatkan, menggunakan ayam organik, menggunakan beras yang berkualiti. So menyihatkan, ataupun speed, apa saya mention kat sini tadi? Speed, okay. Ataupun memudahkan dari segi masa, sebab orang kan nak cepat. So bila orang beli nasi ayam you ni, tak perlulah nak pilih lauk kan. Kalau pergi kat kedai redang panjang tu, lauk dia daripada depan sampai ke belakang. So kita perlu lalu lalang nak fikir lauk apa. So dia tak menjimatkan masa lah. Kalau kita pilih nasi ayam ni, pergi cakap nak nasi ayam bahagian mana ayam, terus boleh dapat. So orang yang mementingkan masa, mempercepatkan masa. Okay, apa lagi dia kata contoh kepada value, stress free. Okay, stress free kalau orang contoh apa ni kalau stress free, contoh kalau you jual produk kosmetik. Okay, so orang akan sentiasa fikir produk kosmetik ni ada yang fake, ada yang tak selamat. Okay, tapi bila you letakkan elemen of safety, macam sini kan atas ni kan ada safety, so orang akan rasa macam stress free. Orang akan mengurangkan tekanan dalam diri dia tu bila menggunakan produk you. Okay, guilt free dan sebagainya lah, contoh-contoh value yang ada dalam sesetengah produk. Okay, so lepas ni jangan letakkan karakteristik. Okay, so apa lagi keyword untuk you cari value apa yang dalam dia punya produk itu. You kena sentiasa fikir kalau value ini adalah something that will create a positive effect, something that will solve others' problem and help people create better life, better income, better health and better time. Itulah nama dia value proposition. Okay. Alright, so seterusnya adalah value proposition canvas. Kalau you tak dapat idea lagi apa value yang you nak letak dalam you punya produk ini, you boleh berpandukan kepada value proposition canvas. Okay, yang sebelah ini adalah dari
Yang sebelah ini adalah customer punya request, yang sebelah petak ini adalah company punya company punya responsible. Okay. Contoh kalau saya bagi kat sini gains. Okay. Bila customer nak sesuatu benda yang boleh meningkatkan dia punya lifestyle, meningkatkan dia punya healthy dan sebagainya. So as a company dia kena act as gain creator. Memenuhilah gains yang customer perlukan. Macam itulah. Contoh kat bawah ni kalau pains ke apa saja kesakitan ataupun apa saja komplain daripada customer, as a company kita kena act as a pain reliever. So that kita akan memenuhilah apa yang customer kita nak. Okay, itu adalah value proposition canvas. Alright. So yang kedua, kalau tadi kita pergi kepada value proposition. Okay, sekarang ni kita nak tengok kepada customer segment. Customer segment ini adalah penting juga. Bila kita ada produk yang bagus, we have a uniqueness of product, we have a valuable product. So kepada siapa kita nak jual produk kita ini? Okay, so kita akan tengok kepada customer segment. Dalam customer segment ini, basically we will explain about the customer segment using a market segmentation that consists of the geographic, demographic, behavioral dan juga psychographic. Okay. Untuk geografi ini dia akan menerangkan tentang your customer. Tentang population, tentang area, kawasan yang you nak explore. For example, you nak buka kedai dekat Seri Iskandar. So you kena tahulah Seri Iskandar ini population ni berapa ramai yang bekerja, berapa ramai yang duduk di rumah, berapa ramai lelaki, berapa ramai perempuan. Okay. So we need to know about the location, region. Biasanya orang yang buat bisnes yang bukan online business, dia lebih kurang dalam 25 ke 50 radius berdekatan dengan company, dengan dia punya business location tersebut. Okay. Itu adalah location. So means that you need to choose a strategic location lah. Tetapi kalau you buat business secara online, itu you kena mention lah sejauh mana dalam Malaysia saja ke ataupun luar Malaysia pun you cover juga. Okay, itu adalah geografi. The second one adalah demografi. Demografi ini yang bermaksud biodata of your customer. You need to know about the age, about the gender, occupation, socio-economic groups, about the races, about the status dan sebagainya. So you need to know lah, kalau lah kawasan tersebut you buka kedai printing because of there is lots of student yang ada kat kawasan tersebut, bermaksud you telah buka di kawasan yang betul, target market you adalah betul, iaitu student. Okay, and we have another one adalah behavioral. Behavioral ini adalah kita baca customer punya karakteristik. Okay, readiness to purchase. Adakah customer kita itu ada intention untuk beli kita punya produk, ataupun dia ada loyalty status, dia seorang yang customer yang loyal terhadap sesuatu barang. So ini adalah behavioral. Okay, and another one adalah psychography. Contohnya adalah customer who prefer to buy organic food. Dia punya interest, you kena study about the personality, lifestyle, attitude, class. Target you adalah kepada orang yang sangat mementingkan healthy ataupun orang yang suka pada organic food. Kalau you buka restoran lah, kalau you buka kedai printing tadi, mungkin you target kepada orang yang tak ada printer dan sebagainya. Okay, so bila you buat nanti customer segment, make sure that you at least ada 3 out of 4 segmentation yang dia dekat sini lah, yang 4 ni. Okay, make sure at least ada 3. Kalau you kata saya tak berapa nak berkenan kalau you kata produk ini bersesuaian kepada semua umur, bersesuaian kepada semua gender, semua general. Tak boleh, sebab you dah pun study about the customer segment, means that you have a knowledge about the market segmentation ini, 4 ini. Okay, so you kena kaji ke 4 ni. Let's say kalau you jual
jual apa ya, you jual chocobar lah, coklat macam Cadbury tu kan, you jual yang tu. So you kata semua usia boleh makan coklat you. Memang semua usia boleh makan, tapi adakah orang budak-budak yang berumur 5-6 tahun ini digalakkan untuk mengambil coklat itu? Content of the chocolate, ingredients of our chocolate ini, berapa banyak sucrose yang you guna, so tak sesuai untuk budak-budak sebenarnya. And another one is not a healthy food for senior citizen. So dia tak boleh lah sewenang-wenangnya mention semua umur boleh makan sebenarnya. And nak banding lelaki dengan perempuan lebih gemar makan coklat compared to lelaki. Okay, bukan tak ada lelaki makan coklat, ramai je yang makan coklat, tapi perempuan sebenarnya dia punya tendensi untuk makan benda manis, and ada kajian yang menyatakan bila perempuan stres dia suka pada benda yang manis, terutamanya coklat. Okay, so you punya demografik dah pun berbeza. Okay, ini adalah customer segment. Okay, yang ketiga, customer relationship. Kita dah ada a very good product tadi, value proposition, and we have been targeted kita punya potential customer. Now we need to know about our relationship, how we want to build a good relationship with our customer. Macam mana nak ada a good relationship. Okay, so saya pecahkan kepada 3 bahagian, iaitu onbound, retain dan juga upselling. Okay, onbound ini bermaksud the first experience when the customer buy your product. Bila kali pertama dia beli you punya produk itu, apa yang dia dapat? Contoh saya bagi kat sini, Sengheng. Okay, mungkin you pernah dengar atau mungkin tak pernah dengar Sengheng yang kedai elektronik tu. Okay, when the first time you buy, contohlah you buy apa ya, mesin basuh dekat Sengheng kan. So as a first timer beli, you mesti akan tanya dah jadi member ataupun tidak. Okay, kalau you kata tidak, dia akan offer untuk jadi member, kena sign in for membership. Sebab apa? Bila kita dah jadi dia punya member, dia akan salurkan lah advertisement about the voucher lah, ada promotion dan sebagainya, sebab dia tak nak kita lari daripada kedai dia tu, daripada syarikat dia tu. Okay, so ini adalah onbound. At the first time, apa yang customer akan dapat? Mungkin first time customer beli barangan you bagi dia free gift, you bagi dia present dan sebagainya, ataupun token of appreciation. Jadi customer akan rasa macam gembira, dia akan rasa macam wow, beli tudung dia bagi percuma percuma kongsang ke apa ke. So customer akan feel very happy, and they will tell their relative, they will bagi tahu dekat dia punya friends untuk beli barangan you. Secara tak langsung dia pun telah buat marketing mouth to mouth kepada orang lain. Okay, itu adalah onbound. Yang kedua adalah retain. Kita tadi dah pun ambil, dah pun contoh Sengheng ni lah ya, dia dah build a relationship towards a membership tadi kan. So sekarang ni macam mana kita nak retain, macam mana kita nak create loyalty customer, nak suruh mereka ni lekat dengan kita punya company. So maybe we can offer a voucher, offer a discount, purchase and so on. But Sengheng is a very clever company, because when they offer a voucher, dia akan letakkan syarat. Bila you beli 250 ke atas, you akan dapat 50 voucher. You tak baca pula yang tu, you baca dapat 50 voucher. Tapi bila nak guna, tiba-tiba alamak kena guna 250. So you akan rasa macam rugi ni 50 kot voucher bagi, daripada nak beli hair dryer harga 100 lebih, you tambah lagi blender dan sebagainya. Sebab tu mata nak cukupkan 250. Okay, so dapatlah harga 200 kan, tapi you tak sedar sebenarnya you dah belanjakan 200 sebenarnya. Okay, untuk dapatkan 50 voucher tu. Macam itulah manusia, memang macam itulah, terutamanya perempuan ni.
Okay, so the last relationship adalah upselling. Okay, upselling ini bermaksud macam contoh sebagai contoh kat sini dia kata McD kan, bila kita pergi drive thru kat McD, okay, dalam fikiran ni nak beli contoh McChicken, one set of McChicken tu je nak beli untuk makan tengah hari jadi. So pergilah drive thru, okay, one set of McChicken please, you kata kan. Lepas tu bila you dah cakap macam tu, mesti dia punya cashier ataupun promoter tu akan cakap nak regular ke nak large size. So dia akan fikir macam regular ke, so bila you je mesti dia kata kalau tambah large, kalau nak upgrade kepada large tambah RM1.90 je cik. Terus you rasa macam boleh lah. So itulah cara upselling, iaitu the sellers try to sell more enhanced and expensive product. Okay, daripada nak beli hak ni je terbeli yang ni. Tu dia tambah lagi, hari ni ada promosi cik beli air coklat ni ada percuma apple pie. You pun rasa macam sedap pula apple pie. Bolehlah tambah lah. Nampak tak permainan dia tu, daripada you nak beli McChicken one set tadi tu dah terbeli hak large size, dah terbeli air coklat lagi, dah terbeli sekali dengan apple pie. Itu adalah cara mereka upselling the product. Keep on macam bagi lagi. Dah lah habis RM50 dekat McD saja. Okay. So itu adalah cara you nak build customer relationship. Kita ada onbound, retain dan juga upselling. Okay. The next one adalah channel. Tadi kita dah ada value produk, kita dah ada potential customer, kita dah build a very good relationship with our customer, and now we need a channel to make sure that our product sampai kepada customer. Melalui cara apa? News yang kita nak sebarkan ini melalui cara apa? Okay, so the most effective marketing channel sebenarnya adalah menggunakan website ataupun blog, menggunakan search engine, menggunakan email, menggunakan pay per click, video YouTube, organic social media marketing. Ini adalah sangat popular lah, menjadi trend zaman sekarang. Facebook, IG, TikTok, Reels dan sebagainya. Okay, itu adalah cara-cara untuk sampaikan maklumat kepada kita punya customer. Okay. So, you dah boleh fikir dah produk you nanti nak guna cara apa, online ataupun offline. Masih lagi nak menggunakan flyers ataupun masih lagi nak menggunakan brochure, itu adalah offline punya cara lah. But the most effective channel adalah melalui as I mention tadi tu, online ni lah. Okay, so itu adalah cara untuk sebarkan you punya information. And now we have another channel that we call as a distribution channel. Caranya iaitu cara untuk you deliver produk you sampai kepada customer. Okay, we have three main method. Kita nak hantar barang kita ni terus kepada customer. It will be started with the producer, orang yang menghasilkan kita punya produk tersebut. Dan bila produk itu dah pun terhasil, adakah dia direct terus kepada customer? Terus customer boleh beli. Biasanya kalau producer towards the customer, inilah barang yang contoh macam you buka kedai burger, stall burger. So bermaksud you produce sendiri terus kepada customer. Okay. Ataupun dia melalui intermediaries. Ini yang tengah-tengah ni kita namakan sebagai intermediaries. We have sama ada kita akan melalui wholesaler dulu, then kepada retailer, barulah kepada consumer. Biasanya kalau dia melibatkan orang tengah ni, intermediaries, cost dia pun dah lari sebenarnya.
dia akan meningkat lah. Contoh you jual burger tadi kan, tetapi you melalui retailer, you melalui GrabFood, you melalui Food Panda. So harga dia dah pun berubah. Bila sampai kepada customer akan bayar 2 kali ganda. Sebab dia kena bayar servis kepada Food Panda dan juga dia kena bayar harga yang Food Panda tetapkan. Okay, so you kena choose the first one, you need to choose what kind of marketing channel, and the second one adalah distribution channel. Okay, ada dua perkara lah yang perlu letakkan dalam element of channel ini. Okay, the next one adalah revenue stream. Okay, yang saya cerita tadi tentang value proposition, customer segment, customer relationship, channel, and now is about the revenue stream adalah perkara-perkara yang kita letakkan di bahagian kanan tadi tu. Perkara-perkara yang akan mendatangkan hasil ataupun mendatangkan profit kepada kita punya company. Okay. Later on, lepas daripada revenue stream ini, dia dah pun masuk kepada perkara yang akan mengeluarkan duit. Aktiviti yang akan mengeluarkan duit. Okay. So ini ada yang terakhir untuk perkara yang kita mendatangkan duit. Okay. Untuk revenue stream ini, dia bermaksud for what value our customer are willing to pay. How are the currently pay? How much? Kiranya company kita akan mendapat profit dan melalui cara apa? The first one mestilah pay per product. Kenapa saya kata pay per product? Sebab bila customer bayar kepada kita dapat duit, customer dapat produk. Itu adalah the normal transaction. Okay. Salah satunya cara kita dapatkan duit bila customer bayar. The second one, it might comes from the advertisement. Kalau kita perasan dalam blog-blog atau website, dalam YouTube, ada advertisement yang keluar pada kita punya channel ataupun kita punya blog. So advertisement tersebut sebenarnya dia kena bayar in order to located in our website. So kita sebenarnya dah pun gain profit daripada orang yang nak suruh kita advertise dia punya iklan dalam kita punya website, dalam kita punya YouTube channel dan sebagainya. Ataupun melalui subscription fee bila kita buat YouTube channel tu kan. So dia bila dah mencapai dia punya berapa banyak view, YouTube akan bayar kepada kita kan. So tu pun cara untuk kita jana pendapatan selain daripada pay per product tadi tu. Ada asset sales, ada lending, leasing and renting dan sebagainya. Kalau kita buat vendor. Dulu zaman-zaman saya study dulu sangat popular. Vendor-vendor yang jual baju, at the same time juga dia ada cafe. Zaman saya masa tu memang banyaklah vendor-vendor yang ada sekitar. Masa tu saya study kat Melaka. So kita orang macam seronok pergi kepada vendor nak beli baju ataupun tudung dan sebagainya. At the same time ada dia sediakan tempat makan, boleh makan makanan western dan sebagainya. So bila kita ada satu vendor, kita kenakan bayaran lah kepada orang yang meletakkan barangan mereka. Dia nak letak dia punya baju ke, letak makanan ke. So kita kenakan bayaran. Tu pun mendatangkan profit pada kita punya business. And another one, ini adalah generalnya tentang revenue stream. And another one method untuk you ceritakan tentang revenue stream ini adalah primary business dan juga secondary business. When you are doing your business, actually it's very good for you to have your secondary business. Sebab apa? Dia akan act as a backup business. For example, kalau the first business yang you ceburkan diri sekarang adalah as an insurance agent ataupun life planner. You offer service kepada orang lain. And bila anything happen, bila pandemik datang, tak boleh nak bekerja, tak boleh nak face to face dengan klien dan sebagainya, adakah you akan terlingkup kat situ? Sepatutnya taklah. Sepatutnya you kena come up with a new ideas, iaitu secondary business. Mungkin you akan provide business lain
that will related with the primary business. Okay, so the first one tadi, the primary business tadi you jual insurance. So it might be the second business adalah you as a supplement distributor. Benda yang sama juga, bukanlah sama, benda yang related with the insurance agent. Sebab orang agent insurance ini adalah someone yang mementingkan kesihatan. Dia tak nak you sakit. Kalau you sakit, you nak claim sini sana kan. So make sure you sihat, dia pun jual lah supplement distributor. Normally for the primary business ini, if you are chosen to be to offer service kepada client, for the secondary business dia akan jadi produk. You akan jual produk. And vice versa lah. Kalau the primary one ini you jual produk, maybe for the secondary business you come up with the service. For example, primary business you are one of the furniture distributor ataupun you ada kilang perabot. Okay, bila dah pandemik, you tak boleh nak buat kilang perabot, apa secondary business you? Mungkin you fikir as a interior designer ke. So you menawarkan perkhidmatan pula pada orang lain untuk decorate dia punya rumah. Macam itulah contoh dia. Alright. So okay, the next one ini adalah yang saya mention tadi, dia berada di belah kiri. Okay, belah kiri benda yang kita akan lakukan aktiviti ini, pengeluaran duit itu akan sentiasa berlaku. Okay, the first one iaitu key activities. Apakah itu key activities? Key activities ini adalah something ataupun bukan something, that is activities that will support our value proposition. Okay, activities that we made to fulfill value proposition and able to deliver to the customer. Okay, kita tengok balik pada kita punya value proposition, apa nilai yang kita dah tawarkan kepada customer. So aktiviti kita adalah berdasarkan kepada nilai yang kita tawarkan kepada customer. Okay, contoh saya kata, alamak dah tertutup, tak apalah. Contoh tadi saya kata saya buat kedai nasi ayam lah kan. So benda pertama yang saya akan buat bila saya buka kedai nasi ayam saya ini adalah saya kena buka kedai saya. So aktiviti pertama untuk saya menjalankan bisnes nasi ayam adalah opening. Dah buka kedai, dah datang kedai, buka kunci, barulah bisnes saya berjalan. Okey, saya tanya, bila dah buka kedai, apa aktiviti seterusnya yang you akan buat? Contoh aktiviti apa? Kedai nasi ayam contoh dia adalah kedai nasi ayam. Aktiviti pertama saya buka kedai. Dan saya akan buat apa? Mengemas. Liana kata mengemas. Betul lah. Bila kita dah ada kedai, kita sampai kedai, buka kedai, aktiviti pertama mesti kita kena pastikan persekitaran kedai kita in a good condition. Cleaning. Kita akan lakukan aktiviti cleaning. Alright, so another keyword dalam key activities ini, all the activity yang kita lakukan, dia ada ing belakang dia, opening, cleaning. Nanti kita akan tengok seterusnya, sebab dalam key activities dia adalah berupa perbuatan. In English, kalau kita perbuatan, kita akan tambahkan ing belakang dia. Okay, so betul lah the first one kita buka, so kita nak kemas-kemas, nak cleaning. Lepas dah cleaning, dah kemas kedai kita akan buat apa pula? Opening untuk cashier pula. Untuk cashier. Selain daripada tu? Lain? Idea lain? Nak kena buat apa? Dah kemas dah ni. Nak kena bersembang ke? Ke apa? Set up. Saya tu kata set up lagi. Seorang lagi. Tak ada. Produk. Apa dia? Susun produk. Susun produk. Okay, dia nak dekat-dekat dah tu.
Okay, nak set up, nak susun produk. Tapi oleh kerana saya ni buat nasi ayam. So bila saya dah cleaning saya punya kedai, so saya nak kena pergi beli bahan mentah, raw materials. So saya akan menjalankan aktiviti buying. Pergilah beli ayamnya, beli berasnya, beli salad, beli timun, tomato, dan sebagainya lah, raw materials untuk saya buat nasi ayam. Okey, bila saya dah pergi beli, dah balik ke saya punya restoran, apa saya akan buat? Masak. Masak. Oh, laki jawab masak laju. Cooking lah. Buatlah, tak nak nasi ayam, buat sup, goreng ayam, potong-potong salad, potong-potong sayuran kita tadi tu. Okay, bila dah cook dah, siap dah pemasak, saya nak kena buat apa pula ni? Hidang. Packing. Selling. Packing. Saya ingat ada seorang jawab packing. Packing lah. Sebab nasi ayam ni senang sikit, tak perlu nak hidangkan atas meja kan. Tapi kalau saya buat masakan tengah hari, mungkin saya akan hidangkan. Tapi sebab nasi ayam saya pack terus lah. Okay, so kita another condition ni adalah saya ni adalah jual nasi ayam pada zaman pandemik. Okay, pack siap-siap orang datang terus ambil saja. Okay, lepas dah pack, apa saya kena buat? Saya dah pack siap-siap dah ni, nak tunggu customer datang je. So saya kena buat apa? Apa aktiviti yang perlu saya lakukan supaya customer saya tahu saya dah siap dah pack Promote. Promoting kan. Kalau saya tak buat promoting, nanti orang tanya pula, kedai tu buka kedak cuba check dekat dia punya IG. Tengok saya pun dah post, okey, dah siap sedia dah untuk dibeli. Lepas tu kita pun nanti tengah hari, okey, kita beli nasi ayam lah, terus pergi. Sedap je, yang hari ni ayam dia macam besar je. So kita dah buat promoting so that customer will get the attention, come to our restaurant. Okay, saya dah promote dah. Lepas tu nak kena buat apa pula ni? Selling. Apa dia? Selling. Lebih kurang lah. Okay, bila customer datang, kita terus boleh beli. And another way adalah dengan cara delivery, supaya customer kita akan dapat lah kita punya produk tu. So ini adalah aktiviti-aktiviti yang saya jalankan within my restaurant so that my customer will get saya punya nasi ayam itu sehingga akhirnya lah, sehingga masuk perut dia lah. Okay, so ini adalah contoh aktiviti. Ataupun you nak tambah lagi lepas dah sold out you punya nasi ayam, you boleh tambah lagi closing, tutup kedai. Lepas tu you boleh tambah lagi satu closing lah kan, yang last sekali. Dengan kira-kira duit sekali, closing. Mungkin last sekali cleaning, balik buat cleaning lagi sekali. So you boleh tambah lah. So ini kalau saya punya peniagaan nasi ayam tadi, ini adalah aktiviti saya. Nanti kalau ada student yang tanya, saya tak buat kedai pun, bisnes saya buat online, so adakah saya kena opening? Mesti kena juga opening. You selalu juga you tengok kawan-kawan you yang buat bisnes online, pagi-pagi mesti dia akan post kat Facebook. Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni kedai skincare by Najwa beroperasi seperti biasa. Dia mesti akan ada opening dia tu. Okay, untuk bagi tahu dekat customer, bagi tahu dekat audience bahawa dia punya business dah ready untuk beroperasi. Lepas ni kalau ada orang tanya, ada orang PM dan sebagainya, dia boleh terus jawab ataupun reply. Okay, so you kena ingat you punya key activities yang you ada sekarang ni, ingat contoh ni lah ya. Contoh yang ada dekat saya punya slide ini, you kena ingat sebab apa elemen yang seterusnya ini, key resources, dia ada related with the key activities. Key resources ini adalah aset yang kita guna pakai so that our key activities can be run smoothly. Aset-aset apa yang kita perlu ada supaya aktiviti yang tadi tu, yang kita mention tadi tu boleh berjalan. Okay, kena ingat balik tadi the first thing adalah opening, right? So, apa benda aset yang perlu saya ada untuk saya buka kedai saya tu, nak kena ada apa supaya opening itu dapat dijalankan? Apa dia? Apa dia punya aset?
Apa benda yang saya nak? Modal. Apa dia Najwa? Modal. Modal lagi. Bahan mentah. Bahan mentah. Lain. Produk. Lain. Saya nak kena buka apa tadi tu? Nasi ayam. Kedai nasi ayam. Kedai nasi ayam. Saya buka tadi tu kedai dululah, buka kedai. So kedai ini adalah aset pertama saya. Sebelum raw material, sebelum modal dan sebagainya, kena ada kedai dulu sebab saya memang set up saya punya physical store. Buka tadi tu kan, buka kunci dan sebagainya. So kita kena ada physical store dulu. Okay, so number 2 tadi saya kata saya cleaning. So aset apa yang perlu saya ada untuk saya jalankan aktiviti cleaning saya? Pekerja. Lagi? Nak buat cleaning kena ada apa? Sabun. Peralatan. Peralatan. Peralatan contohnya? Mop. Mop. Lagi? Penyapu. Nyapu lagi? Sabun, nak basuh Sabun. lantai. Penyodok. Penyodok. Ada lagi? Gula ayam. Gula ayam. Lagi? Ada lagi? Water jet. Okay. So saya kena ada cleaning tool saya lah. Macam yang you all mention tadi tu lah. Semua diperlukan untuk aktiviti cleaning. Okay. Next saya pergi buying tadi. So apa benda yang saya buy ni? Apa benda yang saya pergi beli ni? Ayam. Okay. Beras. Okay. Beras. Ya, lagi? Salad limun. Salad timun. Polystyrene. Polystyrene. Itulah contohnya benda yang saya beli. So saya rangkumkan dia sebagai yang Yana tadi mention raw materials. So that activity seterusnya nanti dapat dijalankan iaitu aktiviti cooking. Okay. Untuk aktiviti cooking, what kinds of asset yang saya perlukan? Apa benda yang saya perlu untuk buat cooking ni? Rice cooker. Rice Tong cooker. gas. Dapur gas. Tong gas. Dapur gas. Dapur gas. Minyak. Kuali. Minyak raw material. Kuali. Periuk. Senduk. Senduk. Plating table. Pisau. Pisau dan sebagainya. Okay, so Penyepit. penyepit boleh. Nak kepit ayam, goreng ayam. Okay, saya rangkumkan dia sebagai equipment lah. Utensil equipment. Cooking equipment. Okay, so tadi saya dah masak dan saya packaging. Nak pack dalam apa ni? Nak letak dalam? Tupperware. Tupperware. Oh, kayanya letak dalam Tupperware. Polystyrene. Polystyrene. Save the turtle. Letak dalam polystyrene lah. Tadi orang cakap kita beli polystyrene kan. So kita pack elok-elok letak dalam polystyrene ni. Tak kira lah yang apa ni biodegradable, yang color apa ni, yang duk sinar tu biodegradable kan, dia boleh senang untuk dihuraikan compared to polystyrene ni sebenarnya. Okay, so next saya buat apa tadi? Saya buat promotion, promoting. So saya menggunakan aset apa nak buat promotion ni? Social media. Okay, itu adalah Banner. okay. Itu kalau saya menggunakan banner, itu adalah metodnya. Tapi saya nak asset ataupun saya nak benda yang apa yang saya perlukan untuk saya buat promotion tu. Gambar. Okay, selain pada tu dia adalah something yang related. Okay, contoh saya buat online. Tadi kan saya ada Instagram. So untuk saya buat promotion, yes, Tagline. handphone. Lagi? Kita. Komputer. Lagi? Facebook. Okay, Facebook itu adalah channel. Okay, tadi you kata you ada laptop kan? So laptop tu you riba ke? Meja. Meja. Lepas tu lagi? Backdrop. Kerusi. Meja saja. Lepas tu? Kerusi. Kerusi. So itulah kita punya asset untuk kita buat promotion. Kita dah set up kita punya small office sebenarnya. Bukanlah office yang betul-betul nak untuk admin tu, bukan. So
kita bila kita nak buat promotion online, online lah biasanya kan kita akan duduk elok-elok satu tempat tu pun dah kira macam small office. Kalau you kata tadi, kalau you buat secara offline, you ada banting, dia ada brochure dan sebagainya, so you boleh mention juga benda tu as a promotion, tetapi dia punya toolsnya adalah tu lah. Kalau yang banting tu banting lah dia punya tu. Kalau yang kita buat secara gunakan brochure, pamphlet tu paper lah. Okay. Tadi buat apa lagi delivery. So saya nak deliver. Kalau orang yang datang ke kedai okey lah. Dia datang sendirilah. Ni saya buat secara delivery. So saya memerlukan siapa? Memerlukan apa? Food runner. Saya menggunakan dia punya perkhidmatan lah. Kalau you hantar sendiri, you memerlukan transport, kereta ke, motor ke. Kalau kita buat sendiri lah, kalau kita menggunakan outside punya perkhidmatan, contohlah tadi kita ada GrabFood, kita ada Food Runner, kita ada Hello kan. So ini adalah key activities. So key activities ini juga you kena, ini adalah key resources. So you kena ingat juga key resources ini supaya the next key, iaitu key partners, dia related pula dengan key betul ke tak saya ni? Tadi apa? Key resources. Ini adalah key partners. So key partners adalah related with the key resources tadi. Okay. Contoh tadi the first one, you kata kita ada kedai roti canai pula. Kedai nasi ayam. Kedai nasi ayam tadi itu siapa partner kita? Let's say saya kata saya sewa lah. Siapa partner saya? Foodpanda ke? Tak share tu. Dia key partners ini adalah someone yang related dengan kita. Bila kita buat business, kita cannot stand alone. Kita kena ada someone yang akan membantu. Okay, tadi saya punya key resources, the first one saya ada kedai. Kedai nasi ayam yang mana saya sewa, bukan saya punya, saya sewa. So siapa partner saya? Tuan kedai. Yes, tuan kedai, owner kedai itu partner saya. Sebab kedai tu bukan kedai saya. Without kedai dia, without ownership ataupun partnership daripada owner ini, saya tak ada pun kedai. So dia akan jadi saya punya partners. Puan, let's say kalau saya buat online business, saya duduk kat rumah je. Dah rumah tu siapa punya? Kalau mak ayah, bermaksud mak ayah lah partner awak. Sebenar-benarnya. Kalau suami punya, isteri punya, suami punya, isteri punya, mereka lah jadi kita punya partners. Okay, the second one tadi saya kata saya buat cleaning kan. So cleaning, saya beli berus, saya beli mop, saya beli deterjen semua tu di mana? Sebab mereka akan jadi saya punya partners. Beli kat mana? DIY. Kedai. Kedai DIY. Okay, contoh saya bagi Tesco. Langsam beli semua dekat Tesco untuk cleaning tool saya. Okay, so dia pun ni lah jadi kita punya partner. Kalau you kata DIY tadi, Mr. DIY partner you. Tapi you tak boleh kata kedai saja. Dia kena ada nama kedai itulah. Kalau you pergi beli ayam tadi dekat pasar pagi Seri Iskandar. So itu adalah saya punya partners. Okay. Apa lagi tadi? Resources. Lupa dah saya. Okay. Bahan basah, raw materials. Raw materials beli dekat mana? NSK. Contoh. Kat sini jugalah. Sorry kat sini. Alamak, keluar pula. Semua, kalau dari segi cleaning, buying raw material, semua saya rangkumkan beli kat Tesco je senang. Okey, ini adalah untuk yang tadi tu. You beli furniture untuk promotion tadi tu. Okey, so saya beli semua sekali dekat IKEA. Okey, apa lagi tadi yang lupa dah. Okey, tadi saya kata saya guna buat promotion tadi kan, beli perabot dekat IKEA. So saya punya internet, saya punya semua tu daripada Unify. Unify. Unify tu jadi Unify.
Okay. So bila kita buat promotion, kita guna internet. Internet tu boleh ada without electricity or not? Cannot. Cannot. So kita memerlukan partners dari TNB. Tenaga nasional. Yes, tenaga nasional. Dia kita nampak dia sebenarnya related each other. So tadi saya kata saya buat delivery. Okay, hantar makanan menggunakan servis orang luar. Contohnya? Panda. Yes, Food Panda. So complete lah saya punya partners untuk buat bisnes nasi ayam saya tadi. Okay. Last but not least iaitu cost structure. Okay. Cost structure ini adalah something yang kita keluarkan duit kita. Okay. Untuk membiayai aktiviti, key activities tadi, key resources tadi, key partners tadi. So ketiga-tiga keys ini memerlukan pembiayaan. Okay, yang kita letakkan di bawah elemen cost structure. Okay, so dalam cost structure we can divide into two categories iaitu fixed cost dengan variable cost. Okay, apakah itu fixed cost? Boleh bagi tahu saya apakah fixed cost? Kenapa nama dia fixed cost? Sebab dia tak boleh ubah. Betul? Lagi? Kos yang tetap yang perlu dikomit setiap bulan. Betul Fahmi. Okay, so fixed cost adalah benda yang tetap kita bayar every month. Dia tak berubah. Contohnya adalah rental, insurans, tapi insurans ini dia ada kenaikan kenaikan setiap tahun kalau tak silap saya. Rental pun dia depends kepada penyewa. Kalau tiba-tiba penyewa kata nak naikkan harga bulan depan. Okay, so benda tu kita tak boleh kawal, tetapi once dia naik, every month kita bayar benda yang sama juga. Okay, hire purchase, kita beli transportation tadi, contoh tak guna Food Panda, hantar sendiri. So kita beli motor, tak bayar, tak buat loan dengan bank, kita buat loan dengan syarikat kenderaan itulah motor tersebut. So kita namakan dia sebagai hire purchase. Interest payment pun setiap bulan sama je. Okay, utilities pun. Dan juga salaries. Ini adalah benda yang kita bayar every month with a fixed amount. Okay, compared to the variable, benda yang berlainan dengan fix lah, iaitu benda yang berubah-ubah. Dia tak ada masa yang ditetapkan, dia tak ada amount yang sama. For example, kalau kita beli raw materials, mungkin minggu ni tak payah belilah sebab minggu lepas dah beli banyak. Tak belilah minggu ni. So minggu hadapan nak beli raw materials tapi amount dia tak seperti the first time you beli. Sebab mungkin beras ada lagi, dah tak perlu nak beli, utensil dah tak perlu nak beli, equipment dah tak perlu nak beli, so dia dah berkurang. Mungkin 2-3 minggu lagi menaik pula sebab beras habis, itu habis, ini dah haus dan sebagainya. Okay, raw materials adalah something yang you akan bayar dengan amount yang berbeza. Begitu juga dengan commission. Contoh kalau you buat business yang ada commission, dia depends kepada how much sales yang you dah contribute untuk bulan tersebut. Times with the berapa commission, percentage of commission. Shipping cost pun sama. Kalau sekarang ini dia ikut apa? Ikut berat, ikut dimension of your product. Kalau dulu dimension ni tak ada, dia ikut berat dia, 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo berbeza harga. Tapi sekarang customer ni dah pandai sikit. Dia sekilo tapi dia punya kotak besar. Okay, so bila dah ada isu tersebut, bahagian courier service ni dah dikenakan pula dimension. Kotak tak boleh besar sangat dan nama pun sekilo, so kena compress, jadilah kecil. Macam saya dulu pernah post
sekilo juga, tapi sebab itulah, sebab kotak tu tak adalah besar sangat pun. Kotak tu ringan je, tapi sebab saiz kotak tu dah kena bayar RM17. Rather than bayar RM7 sebelum tu. Okay. Habis dah sebenarnya. Boleh faham ke tentang kita punya BMC ni? Boleh. Boleh tak susah pun, tak susah Boleh. pun sebenarnya. Okay, bila you faham elemen yang saya mention tadi tu, ada 9 elemen ini, then you can relate it with your own product ataupun service, nanti senang. Kalau you tak ingat, nanti you review balik kita punya recording video ni, baru senang untuk you buat. Saya ingatkan kembali, BMC adalah benda yang penting sebab nanti you kena letakkan dalam you punya business plan report. Content number 8 selepas financial plan. Okay. Walaupun diajar di awal semester, sebab itulah pentingnya recording ni, nanti you boleh review back kita punya input-input berkenaan dengan business model canvas. Okay, soalan. Ada soalan? Tak ada? Setakat tak ada. Tak ada lagi. Ada yang ada ke? Attendance, jangan lupa tick. Sekejap, saya tengok kejap attendance. Sebab setakat ni memang ada seorang je lah yang tak boleh nak hadir online meeting ni. Yang lain tak ada reason. Supposedly penuh lah. Okay, kelas 6A. Ada lagi beberapa. Ainul dan Nisha ada? Ainul dan ada. Ainul jangan lupa tick. Adrian ada? Adrian? Tak ada? Ada. Ada. Adrian, Anis, Nur, Emilia? Saya. Okey, Atika? Atika Nadirah ada? Tak ada? Atika? Farah Nakra? Saya. Ramai lagi ni. Muhammad Luqman Nur Hakim. Luqman Ada. Okay, Rasul ada? Rasul Hakimi. Hakimi ke Rasul Hakim? Ada? Rasul? Tak jumpa kat nama dia dalam ni. Alif Najmi. Ada madam, ada. Okay, Miza Maisara. Miza Maisara. Dia on the way balik college. Oh betul. Ada nama dia satu dia ni, Miza Maisara. On the way ke college. Siti Khatijah. Ada kat sini. Okay, unik je nama awak. Betul ya, Siti Khatijah je? Okay, alright. So ni kelas A, kelas B. Muhammad Naim. Saya madam. Nurul Alis. Ada? Ada ni nama dia ni. Pergi toilet kot. Okay, so siapa yang belum lagi tick attendance, make sure you tick. Okay, so dalam kelas saya ni ada beberapa orang yang tak ada sebenarnya. Betul tak? Ya. Nurul Alis dah ada tadi. Ni ada 57. Tolak 2, saya guna 2 skrin. 55, tolak dengan Miza. 54. So kena ada 50.
Yang ada 58. Ada 4 orang ni sebenarnya tak ada Darin. Mungkin ada yang terkeluar termasuk lah kot. Saya husnuzon je. Okay. Ada apa-apa lagi? Apa soalan? Kemusykilan? Entrance survey? Dah jawab semua? Dah. Dah. Dah tak tutup pun. 20 bulan hari tertutup. Okay. Apa lagi nak tanya? Case study ada yang dah mula, ada yang belum mula ke? Case study minggu yang kelima hantar. Belum. Biasanya minggu kelima tu hari Ahad. Hari yang terakhir minggu kelima tu lah hari Ahad sebelum pukul 12.30 malam. Okay, so nanti saya akan letakkan link dalam Google Classroom kita tu, link untuk you hantar assignment. Okay, yang mana belum lagi start tu, cepat-cepatlah cari entrepreneur yang you boleh interview, collect as much as information as well as with the PEC characteristic. Okay, so kalau tak ada apa-apa, tak ada soalan. Madam. Ya, Ain. Saya nak minta contoh assignment case study tu ada tak madam? Saya nak refer. Ada Ada Ain. soalan di Ada boleh Ain. madam? Boleh. Muncul Ain cakap. Kalau tidak saya tak Okey madam. Okay, sebab Ain dah minta, nanti saya letakkan dalam kita punya Google Classroom. The most highest mark untuk assignment yang pertama. So you can take as your references lah. Okay, saya letakkan dalam Google Classroom. Lagi, siapa lagi nak minta apa? Nak request? Madam. Ya. Madam, lecture note dekat mana ya? Lecture note ada dalam kita punya Google Classroom. Bila saya buka tak ada keluar. Oh, tak ada je, kejap ya. Yang dekat bahagian lecture note tu kosong. Oh, kosong je ajak. Google Classroom. Lecture note. Oh, saya belum lagi masukkan. Okay, thank you pada yang request. Nanti saya masukkan lecture note, assignment references. Dua ni ya, saya hutang dua ni ya. Nanti saya masukkan. Okay, baik madam. Baik Najwa. Lagi? Relax. Tak ada Okay, kalau tak ada, kita tutup kelas kita dengan tasbih kifarah dan juga surah Wanas. Amin ya rabbal alamin. Semoga you all hari ini dapat sedikit ilmu yang saya sharekan pada hari ini dan berkekalan lah hingga you habis belajar. Lepas nak guna pun tak perlu juga, dapat pahala berterusan untuk saya. Okay, terima kasih banyak-banyak hadir ke kelas saya pada hari ini. So hari ini saya tak tinggalkan you all ni aktiviti, saya bagi rehat lah. Minggu pertama dah bagi, minggu kedua dah bagi, minggu ni saya bagi rehat. Mungkin minggu depan lah pula saya buat. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Waalaikumsalam. Okay madam. Welcome.